Kita di MPK sering mendapat aduan-aduan daripada pihak penduduk berkaitan dengan kenderaan-kenderaan berat yang diletakkan di bahu-bahu jalan, terutamanya di dalam kawasan taman, yang menyebabkan timbulnya kesesakan lalu lintas, halangan laluan dan juga kerosakan kepada bahu-bahu jalan dan juga jalan-jalan utamalah keluar dan masuk. Bertindak atas aduan orang ramai, operasi bersepadu dilakukan di beberapa taman perumahan sekitar Klang bagi mengesan pemilik kenderaan-kenderaan berat terbabit. Antara kawasan operasi ialah di sekitar Taman Permai, Kota Pendamar, Taman Sentosa dan Taman Mewah. Selain MPK, operasi turut disertai Polis Trafik, Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ serta Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat SPAD. Sebanyak 33 kompaun bersama notis pengalihan dikeluarkan MPK, 20 notis oleh JPJ dan 26 saman oleh Polis Trafik. Manakala SPAD mengesan 16 kesalahan dilakukan kenderaan perdagangan. Operasi ini akan diadakan dari semasa ke semasa bagi memastikan pemilik kenderaan berat mematuhi syarat-syarat yang ditetapkan MPK dan SPAD.